Abang ada benda nak cakap. Dija nak pindah ke sini. Sudah puas aku menangis lagi. Kau hadirkan mana. Abang nak suruh, cepat kena suruh rumah anak Dija tu. Cepat ke tak nak? Takkan cepat ke tak boleh bertolak ansur? Dija suka rumah ni. So, Dija tak nak pindah. Habis tu, takkan cepat ke pula yang pindah?